Kim, kau tengok kan? Ni awet viral bodoh. Ni punya star famous tu kan? Awet baik tu. Orang baik. Lawas tu. Bukan star famous sudah. Ingat lagu ni yang tu. Sesuatu yang indah. Jom kita buat satu lah. Jom buat satu. Kau, Yunari. Aku rakam. Okay, baik. Macam ni. Okay. Boleh ni. Kim, kau gila macam ni, Kim. Kau gila macam ni. Okay. Aku pergi depan lah. Kau save video awak tadi. Oh, okay, baik. Kau kena aruh. Aku nak rakam ni. Okay. Kim, kau sambung Kim. Gila lah. Ah, mana awak pergi? Saya rasa kalau awak tak dapat. Apa yang awak buat kat sini, Arisha? Saya busy lah. Kim, tak. Saya bawa kawan makanan ni. Takut awak lapar. Ambil lah. Okey, kita ambil. Kau lagi mana? Balik lah. Tapi Am. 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 Weh, cantik tak aku? Cantik, weh. Cuma nak yang aku. Aku pun nak juga. Wah, cantik adik-adik abang semua ni. Boleh abang join bertiktok. Jangan cakap orang lah. Pergi. Geram tengah adik goyang-goyang. Malam ni je ikut apa cuci langit? Nak? Boleh lah. Awak ikut saya. Tak payah nak tarik dia. Jomlah awak ikut saya. Begini lah. Assalamualaikum, bang. Lepaskan dia, bang. Negara kita ada undang-undang. Kau siapa datang sini nak tunjuk hero kat aku? Sebelum abang apa-apakan saya kan? Saya ada rakam ni. Bukti ni. Kalau abang berani nak sentuh saya juga, saya tak kata agak-agak untuk laporkan balai polis. Saya rasa abang angkat kaki dari sini dan jangan ganggu dorang kot. Kau relax. Ini hari-hari kau. Kau relax. You, thank you. Thank you. You thank you tau sebab tolong kita orang tadi. Kalau you tak ada, kita tak tahu dah akan jadi apa. Itulah. By the way, you cute sangat. Macam you lah tadi. Malu. Tak ada apalah. Saya yang lakukan tanggungjawab saya je. By the way, can I help you? Sekejap. Nah. You nama I. Apa-apa just call je. Nanti I reply. Thank you again. Bye. Jom. Betul-betul lah. Aku nampak gemuk lah. Tak boleh sikit lah. Kita masih lagi. Okay. Sekejap. Ni jauh tu menung. Buat apa? Tak ada apalah. Korang dari mana ni? Jom pergi makan lah. Kita ajak kau makan, kau tak nak. Sambung lah. Kimi, kau tak kenapa? Tersenyum-senyum dia tadi. Alah, member baru jadi cinta. Biasalah tu. Lina, apa? Kita buat TikTok video baru. Aku nak tambah follower. Okey, jom. Sekejap, aku cari yang hari tu. Mana ni? Alah, iyalah. I kan TikTok famous. Kalau I tak buat, habislah kiri I as TikTok jaya kat Malaysia ni. Wow. Tapi kan, I rasa bila I buat dengan you, views I macam naik dah. Thank you. Alah, biasalah tu. Between, I ada something lah nak beritahu dekat you. Ya, sebenarnya, I suka dekat you. Wow. Jom kita couple. I think better not. I, you kata you suka dekat I? No, I suka you. But I buat semua tu untuk servis TikTok I je. So, you guna kat I je lah selama ni? No. It's hard to say. I gotta go. Nanti I contact you balik, okay? Bye. Camelia.
Arisha, awak sihat? Awak tak payah berlakon baiklah, Am. Apa yang awak cakap ni, ha? You know what? Awak lelaki paling hamba bila curang dengan housemate saya sendiri. Awak kan saya bodoh ke? Dah lah, Am. Kita break. Bye. Hello? Hello? Arisha? Hello? Wait, Am, Am. Kau tengok something tak? Yes, finally. Ada muka dia. Jom kita main TikTok. Tak payah nak fikir pasal dia. Salah siapa pun. Dia pun tak mengaku dia aku. Okey, dah. Dah kau jangan sedih lagi. Aku ajak kau buat TikTok. Jom, kat situ lagi ramai lagi kau boleh cari tahu. Dah lupakan, lupakan je dia. Dah, jangan nangis, okey? Cari tahu. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone.